Lee dan daftar kad SIM Prabaya dan ahlinya mungkin bergelar jutawan. Itu peluang menjana pendapatan dengan modal serendah RM100 namun memberi peluang ahli memperoleh pendapatan pasif secara berulangan. Peluang itu ditawarkan Tonex Sales Nyam Berhad. Dengan slogan Wow Prepaid That Pays, ia kini mempunyai lebih 1 juta ahli. Namun, dengan jumlah 40 juta pelanggan telefon bimbit di negara ini, Tonex Sales yakin menarik 7 juta ahli dalam tempoh 5 tahun. Programnya amat mudah sekali. Masuk, join, register, lepas tu anda masukkan keluarga dan kawan-kawan. Yang pertama sekali, keluarga dan kawan-kawan join program kita. Jadi daripada penggunaan mereka, kita akan dapat pendapatan. Kan? Tiap-tiap bulan dia orang top up, kita akan dapat pendapatan daripada top up mereka. Tiada sebarang syarat khusus kecuali ahli berusia 12 tahun ke atas dan pengguna telefon bimbit. Tonexel memastikan ahli tidak hanya pengguna telefon bimbit, sebaliknya mampu menjana peluang memperoleh pendapatan. Dan seorang tu dia kerja sebagai kerani. Income dia RM1,500, RM2,000 sebulan. Mana nak boleh menampung keluarga? Lebih-lebih lagi kalau dia duduk di Kuala Lumpur. Kan? Jadi dengan program ini, dia boleh mendapat pendapatan sampingan. Ada kita punya ahli yang dapat terlalu tinggi kan? Sampai RM500,000 sebulan. Kan? Dan kebanyakan daripada ahli kita ni, dia punya income 4 figures. Jumaat lalu, sambutan ulang tahun kelima Tonex Sales diadakan di Kuantan. Pelbagai tawaran hebat dan perancangan diatur, termasuk mengembangkan Tonex Sales ke luar negara. So, maksud saya kerja kedai handphone, saya nampak orang top up. Tak berhenti. So, saya kerja sales girl. So, saya nampak ini top up business boleh buat. Masa tu target saya nak dapat selepas setahun 500 je. Pum, lepas setahun saya dapat 1,600 lebih, dekat 1,700. Pada tahun kedua saya dapat 17,000. Tahun ketiga saya dapat dah 33,000 lebih dah. Kalau campur-campur tuan, satu benda yang tak masuk akal kan? Okey. Dia menghampar dia 500,000 setiap bulan. Setiap bulan tuan. Ini bukan cerita setahun sekali. Yang ini cerita setiap bulan. Saya tak heran dalam Tonex Sales ini, mungkin saya dan mungkin orang lain, mungkin kawan-kawan saya yang lain, tidak lama lagi mereka berpendapatan juta. Untuk sebarang maklumat, boleh layari laman sesawang berikut.